Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas saya dah ceritakan mengenai computing power. Kali ni saya nak cerita sikit pasal network power. Kalau kita refer pada video-video yang lepas, saya ada beri contoh seperti superkomputer yang mempunyai computing power sampai 1 petaflop. Kalau kita tengok betul-betul, kebanyakan komputer yang laju, CPU laju ni, dia bukannya single core, dia multi core. Maksudnya dia ada multiple CPU yang bekerjasama dalam komputer tu. Barulah dia dapat buat pengiraan yang sangat laju. Maksudnya dalam hardware pun, kita dah ada network. Contoh satu lagi yang paling mudah adalah GPU lah kan. GPU ni dia grafik, dia nak render grafik macam 3D grafik semua, video semua. Dia tak boleh render gunakan satu core. So dia kena ada satu network of CPUs ni untuk dia render part-part lain serentak. Sebab tu lah GPU pun, dalam GPU itself pun kita boleh kata dia network lah. Sebab tu lah juga GPU ni dia selalu digunakan dalam AI untuk training kan. Kalau nak train deep learning, better use GPU daripada CPU, baru dia punya performance yang laju. Kalau kita tengok sejarah network kan, network itself satu perkataan yang luas lah. Kereta api pun network kan, macam-macam network, human network. Tapi dalam video series ni saya nak fokus pada information network. Senang cerita, network ni ada dua part lah kan. Satu part nodes, maksudnya macam kalau komputer lah. Satu lagi is a link yang sambung antara nodes. Network ni kebanyakannya dia cerita mengenai connection kan, connection antara satu nodes ke satu nodes. So kalau kita tengok dari segi perspektif yang lain, kita boleh faham history of network ni is history of communication. Daripada zaman prasejarah lagi, manusia memang interpret nature. Contohnya tengok bintang kan, nak tahu bagaimana kan, banyak macam-macam ilmu yang manusia learn daripada nature. Tapi kebanyakan teknologi tu adalah one way lah kan. Kemudian barulah ada cara-cara untuk two way communication. Contoh kalau kita tengok semboyan yang lama-lama dia guna asap kan, orang Indian ke yang lama-lama dia guna asap nak bagi tahu keadaan dia ke kan. So kawan sana pun balas balik kan. Kalau dah masuk dalam 5 century macam tu, saya rasa banyak tamadun-tamadun lama gunakan pigeon kan, tulis-tulis surat letak kat burung merpati terbang. Yang tu pun boleh katakan teknik communication yang lama lah kan. Of course lah kalau kita tengok zaman printing press kan, around 1400 macam tu dah ada printing. Tapi saya rasa kebanyakan still menggunakan orang macam postman lah kan, macam sekarang naik kenderaan. Zaman dulu mungkin dia orang guna kuda kan, tak pun berlari kan pergi hantar information. Sampai dah tahun 1830-an telegraph dikenalkan. Telegraph ni saya rasa semua orang tahu kan, dia hantar kod Morse code kan, dia ketuk-ketuk dia hantar signal daripada tempat ke satu tempat. Then yang belah dapat signal tu dia akan translate lah kepada information. Dan 50 tahun kemudian, around 1876 tak silap saya, Alexander Graham Bell, saya rasa semua kenal kan, dia AT&T. So dia invent phone lah, maksudnya dia boleh transmit suara tukar kepada elektrik dan send. Dia ada satu cerita masa sebelum tu, Western Union ni company yang memang besar lah kan, company giant, dia memang bisnes di telegraph. Alexander Graham Bell ni dia nak jual dia punya patent telefon pada Western Union lah, tapi bos Western Union masa tu blackish kan teknologi tu lah. Dan nak dipendekkan cerita, lepas tu lah Alexander Graham Bell ni dia start the AT&T lah. Dia tahu dah lepas tu sejarah cerita kan, macam mana phone tu boleh mengubah dunia. Kalau kita tengok telecommunication yang send elektrik ni, kita boleh tengok pada tahun 18 ni, 1890-an, 1870-an. Actually yang saya rasa menarik ni, hantar data guna wire dengan guna gelombang, dia lebih kurang sama. Radio wave pun around 1890-an invent kan. Maksudnya boleh hantar maklumat menggunakan radio, gelombang kan. Memang daripada hujung abad ke-19 ni, dia start telecommunication menggunakan wire dengan wireless. Tapi ada perbezaan besar lah. Wireless masa tu more to one way lah, macam radio kan, macam broadcast. Dia tak boleh hantar dua arah lagi masa tu kan. Macam kalau tengok zaman-zaman perang kan, dia akan hantar kod dia satu arah apa-apa, tu kawan sana receive, lepas tu dia buat frekuensi, dia broadcast balik. So wireless kebanyakan dia macam tu lah kan, dia tak sama dengan wired yang more masa tu advance lah. Dalam sejarah telekomunikasi ni, saya rasa yang paling menarik adalah internet lah kan, yang kita dah guna sekarang dalam kehidupan seharian kita. Cerita dia around 1960-an, di mana research dekat MIT dia buat cara untuk create routing packet untuk hantar data, packet switching theory lah kan. Yang kemudiannya Ministry of Defense kat USA, Amerika ni, dia fund benda ni lah. Saya rasa famous lah, siapa belajar network dia tahulah, ARPANET. Actually kalau kita tengok network pun dia panggil network topology, dia ada macam-macam style of network lah kan. Kebanyakannya macam center kan, kita
kita panggil macam pusat. Kalau masa perang berlaku ke apa ke kena attack, bila pusat ni kena attack, habis whole network tu tak berguna kan. Internet ni dia distribute network. By right dia memang ada pusat, dia ada routing kan, tempat yang dia switch information. Tapi ARPANET dia fokus on kalau satu tempat kena attack pun, satu bandar kena attack pun, tempat lain tak ada effect. So automatically information ni boleh dia ada route. ARPANET ni lah yang kita boleh katakan permulaan internet lah kan. Dan pada 10 tahun kemudian, around tahun 70-an, yang famousnya TCP/IP, protokol untuk two ways lah kan. Maksudnya dia bukan send information saja, dia boleh, maksudnya dia ada shake hand, dia boleh check dulu and then tukar maklumat. So TCP/IP ni boleh katakan innovation dalam penghantaran data lah kan. Kita boleh kata internet ni jadi level hardware, level network ni boleh kata dia finish around 80s. 80s ni kita start dengan perkataan LAN yang kita sekarang kat office, kat rumah kan, local area network. Maksudnya internet tu dah di-commercialize kan. Time ni lah ada perkataan domain, DNS, domain name server. Masa tahun 80-an ni banyak protokol-protokol baru yang wujud untuk create foundation internet sekarang. Tahun 90-an saya rasa semua orang tahu di mana dah start zaman aplikasi internet tu itself. Tahun 90-an juga ARPANET ni dah ditutup lah kan. So kebanyakan internet masa tu famous, contohnya Amazon yang awal-awal kan, yang pandai utilize internet ni untuk perkembangan bisnes dia orang. Seterusnya kita tahulah kan, sekarang internet bukan saja manusia guna sampai sensor-sensor machine kan, yang dikatakan future nanti IoT, Internet of Things, machines dan sensor akan lebih banyak consume internet daripada manusia. Dulu masa saya belajar IT, ada satu framework yang famous lah untuk telekomunikasi, dia panggil OSI model. OSI ni Open System Interconnection, dia punya maksud dia. So dalam OSI model ni dia ada 7 layer. OSI model ni boleh katakan semua handphone kita ke, komputer kita ke, even bank, ATM, semua dia follow layer ni. 7 layer ni dia start daripada bawah. Dia start daripada physical layer yang bawah sekali, kemudian yang atasnya data link layer, then network, transport, session, presentation, dan atas sekali application. Ini yang bawah 3 tu, physical, data link, network ni more to hardware lah. Start dengan physical ni dia more cerita mengenai dia boleh jadi fiber coax, fiber wireless hub, level hardware, repeaters, mean the level signal lah, level gelombang. Gelombang tu sebenarnya dia adalah paket lah kan, data paket. So dia dipanggil frames, data frames. Layer ni ceritakan mengenai Ethernet ke, macam kita tengok Ethernet card kan, P2P, switch, bridge, more on protocol, macam mana data tu komunikasi antara data. Network layer dia dah gabungan frames dah, dia panggil paket, control paket. Kat sini baru ada protokol yang saya cakap tadi, IP kan, ICMP, IPsec, IGMP, protokol-protokol telecommunication on the data packet layer. Kemudian yang atas ni macam transport, session, presentation, application ni more on like Windows ke Linux, more on operation system lah. Node dia interpret data on software layer lah. Selalunya kita guna browser dan handphone, kita boleh cakap yang atas sekali lah, macam HTTP selalu kat browser kan, dia more to on application layer. So saya nak patah balik ke cerita kabel dengan wireless punya telecommunication. So kalau kita tengok kabel ni, macam kabel elektrik kebanyakan adalah copper kabel. Sama lah juga dengan line phone kita kan. Basically kabel ni daripada dulu first dia tukar maklumat kepada signal electrical signal, and then dia send as a data. Masa send tu memang ada macam-macam mekanisme. Contohnya dia kena, bila send elektrik ni dia akan lemah kan, mungkin dia akan rosak. So kena make sure the data tu tak corrupted. So basically dia send guna elektrik. Saya rasa anda semua tahu kan, sekarang banyak yang macam backbone, even kat rumah pun dah banyak guna fiber, daripada copper cable ke fiber. So apa benefit dia kan, apa benefit guna fiber? Senang cerita, beza yang paling ketara, fiber dia hantar maklumat guna cahaya kan, sebab tu dia laju kan. Kalau kita tengok kelajuan cahaya around 3 kali 10^8 meter saat. Speed of light ni maksudnya cahaya tu boleh pusing bumi kita, diameter bumi kita 7.5 kali dalam masa 1 saat. Begitu laju yang cahaya. So bila kita guna fiber optik, dia gunakan cahaya, dia lebih laju daripada elektrik lah kan. Tapi dia bukannya sebenarnya kelajuan cahaya, sebab optik ni dia pantulan cahaya. Dikatakan around 70% of kelajuan cahaya. Tapi kalau kita tengok, walaupun signal tu laju macam mana pun, akhirnya dia kena slow down dekat router kan. Throughput router tu kena power, computing power. So masih banyak lagi masalah dan improvement point yang boleh dibuat. So network laju saja pun tak guna juga, dia kena semua macam antara network, contohnya router, hub, segala-galanya pun kena laju. Lebih laju network device, lebih tinggi lah bandwidth dan lebih benefit yang kita dapat daripada network. So kalau kita tengok dalam fiber dan
copper wire tadi, kita tengok sejarah, memang data volume pun yang boleh hantar dia, level dia sangat laju lah kan. Dalam network ni dia ada satu law macam semiconductor juga, dia panggil Nielsen Law. Apa Nielsen Law ni kata? Dia macam Moore's Law jugalah, tapi dia untuk internet. Dia kata every year kelajuan internet ni bertambah 50%. Kalau kita tengok graf ni, tahun 83 ni, 1983 dia tak sampai 1000 bit per second. Sekarang dah gigabyte dah kan. 2018-19 dah 1 giga. Dah sampai rumah dah kan sekarang kan. Kalau kita tengok yang wired network ni, yang laju sampai dah ada 400 gigabyte per second dah. Saya pernah baca satu research ni, dah lama tak, 2014. Dia kata Netherlands dengan US punya research dah jumpa internet, the network yang boleh send data 255 terabyte per second. Dia kata dia boleh send 1 gigabyte movie dalam masa 0.03 milisaat. Kalau kita ada satu hard disk, hard drive yang 1 terabyte kan, dia boleh send data tu dalam masa 31 milisaat. Tapi sampai sekarang saya tak dengar lagi penggunaan network ni lah. Dari segi teori, dari segi eksperimen, dia orang dah berjaya. Tapi masalah yang saya cerita tadi, macam mana nak create ekosistem kan. Satu benda laju pun tak guna, dia kena prepare the whole ekosistem, baru boleh manfaatkan teknologi tu. Kita tengok wireless pula, banyak juga kan. Start daripada radio wave, Wi-Fi, yang kita pakai mobile handphone sekarang around 80-an Motorola kan first create teknologi transmit guna wireless. Dah sampai level gigabit dah sekarang. Commercial pun few hundred mega kan. Masa saya belajar dulu, basically masalah dalam hantar guna wireless ni adalah collusion. Maksudnya data ni mudah rosak kan oleh kita Wi-Fi. Dengan menggunakan high frequency dan hantar data yang accurate adalah teknologi yang sangat susah sebenarnya. Dan kalau kita tengok the fastest yang Wi-Fi dalam research adalah, kalau kita cari kat internet, dia kata 44.2 terabytes. So kalau kita tengok yang tu, Wi-Fi more on area yang sempit lah kan. Ada juga research yang sekarang ni, kalau kita tengok masih baru lagi, dia panggil LoRaWAN. LoRaWAN ni dia more like a concept wireless macam Wi-Fi, tapi dia boleh send jarak lebih jauh. Macam tak silap saya, Sony sekarang dia boleh hantar sampai 30 km. Ada yang sampai 100 km pun ada saya rasa. Tapi dia dalam peringkat permulaan dan dia one way lah, dia tak boleh two way lagi. So ada juga LoRaWAN yang 5 km macam Wi-Fi, tapi 5 km boleh hantar data, boleh terima data yang diaplikasikan lah IoT. Kalau kita tengok sekarang, dunia dah lebih daripada separuh penduduk dunia dah guna handphone kan. Kalau handphone kita tahu dia ada 1G, 2G, 3G, 4G. Lepas ni 5G yang still dalam peringkat test lah kan. China dengan US pun duduk gaduh pasal ni kan. And ada juga kat Eropah 5G kata dia boleh merosakkan otak. So dalam still peringkat permulaan. Kalau macam 3G, 4G kita dah dapat nikmati kan. Macam 4G tak banyak tempat lagi yang kita boleh guna. Macam 4G, kalau kita tengok 4G dengan 5G, agak-agak berapa beza dia. 4G ni kalau kita tengok grafik ni, dia around boleh sampai 1 giga jugalah. Tapi saya tak sampai lah, really tak sampai. Untuk 5G ni dia kata boleh sampai dekat 20 GB. Ni dekat 20 kali ganda jugalah kelajuan. Kalau kita ada 5G, internet kita akan lagi laju pada internet rumah sekarang. Satu lagi teknologi yang tengah datang, kita kena fikir pasal wireless ni adalah satelit. Contoh macam Astro semua kan, kita masih main usage dia more to broadcast lah. Dia satu arah. Sebenarnya dia boleh dua arah, tapi sekarang masalah dia sangat slow dan sangat mahal lah. Macam kita pernah dengar kan, satelit phone. Ada juga servis-servis internet yang menggunakan satelit. Tapi kalau kita tengok sekarang ni, Elon Musk kan, dia tengah buat plan tembak satelit banyak-banyak ke atas. Dia nak create satu grid of network kan, supaya internet laju boleh dinikmati. Negara-negara macam Indonesia kan, ada banyak pulau kan, so dia tak sesuai dan mahal lah nak buat macam guna fiber semua kan. So negara-negara yang banyak pulau ni boleh menikmati satelit lah, tapi still take few years lah untuk dapat benefit dia. Okay, kali ni saya cerita lama kan, macam-macam. Kalau kita tengok network, cakap pasal network, more to communication kan, teknologi untuk communicating, share data, tukar data, ada wired, ada wireless. So network ni kita kena faham main dia adalah apa. Pada next video saya akan cerita mengenai aplikasi computing power dengan network ni. Apa value yang ataupun apa perubahan yang terhasil daripada dua-dua teknologi. Saya rasa saya dah cerita panjang. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera.